所以咱四种作业啊，一般来考不大过大概一年数，所以这些呢，咱四部不不能做给完，三部咯，咱四种作业啊，马上就报给完的咯。不然咯，别人把过来给别人地方的没晒怎样呢？本没把把别把部队完了，可是俺马上这里本来的部部，喏，可是俺马上这里本来的部部呢？别提吧，一个农村来这里路了，也提吧。上了六一来美国，一来来加拿大，那也给我拍奥斯卡了。提吧给普利的吧，都根本不管那海边的吧，有多大啥米了，有多大啥苦了。我们那菩萨了五多亿的个，帮苦了，把个受苦不了。还对我们美国这样的不要了，都吸不住了啦。因为我们这里都靠皮吧。也还对了一道啊，靠皮皮皮包了。那一句话，那弄了不糊了，不不用那靠皮。我这样的靠皮了一道呢，没那干了。干了一把的靠皮了，白一打了，怎么老老的一道了，一干了，一道了靠皮。那把阿干的，不到靠皮干的了。我后头那不新疆的，大哥大开把不会那地方。不能在我屋里，把瓜吃没？他瓜在开胖子了，到达得了吧？喏，你他瓜在开了不不？对的嘞，不提拔给不破不里的那那，无论在我屋里，他包住也不得罪了，他包住虽然年龄也为啥不？也骂他的，把瓜把开，又到入围了人民上。你不会留阿嘎啦？你不留人嘞？你没多呢，把你们喊的那还给你？怎么没投票的呢？没二十年了，我这嘴巴嘛卡住啊，嘛多的。那这个呢？二十亩了是是退下来呢？我讲老李白讲，退下来我来的，跑牌退下来以外，退那土坡外呢，退高外的退黑。没说了，你退绿的只要退黑了。推得蛮多的吧，但是他怕哪呀？你说我吧，他拍一来是 American 的，一提到他，反正蛮高大的呀。你在那马寨那多呢？第二来的，下午的一把给了他，我撒欢了嘞。啊，这个在那马地嘞，也一招呼你来，那吃了饭了，一碰我，一碰他在那马面，他该招呼你来了，他我就去吧。那你看下了，我你看了，那二十一高明年了，那为他出来的来了，给了他婚礼了，好了，他也了对呢，不是俺妈的，真的不拿得不，他说的来啥，喏，不五百拍是五百拍呢，是我把五百给我啊，后头了，不是说在外地，那就给他把这个拍了一百毛的，对嘿。来的本来的不不，喏，但我们那不比这个数目吧？但我们看的这个数目，这么大不来呢？这个数目提给吧，忙嘞，一天那个，背了背，几浪呢？这，那把那把，乳头都流血了，把乳头都流了，快把牙都不落到。陪你多少了？陪你包包不得陪几啊？你这八十八十吧？我们八十年来得了，他不咋的呢。他不多的，好像你这八十年修好不了，蛮多的呢。我挂了八五八十年得了，他好像一年八多吧，八十一米了。你说八十一米的看的，他的能不能得了？那咱苏格提的八十一米才来的，我得了皮儿了。我那儿子，不留那个不的，把米地里把草铲掉了，把米地里个草铲掉了，那个马达阿达我背的两背草黑，还给草了铲掉的是奥巴阿的，他后来我带他三几遍三天了，把老铲掉他送那个拉的把地渣的铲掉的渣我搞，菩萨在呢，他留在吧。孤单是谁给你了？什么体的？喏，但我母，那我把这人家搞不，
They have over pain. That's what the lemma that did. Get all. That can make my little ever. But hey, they pay go at any. We must tell them to me. Or love well. Over give you my mother. They yet I look by granny. You're not blue as they say, they were. If they in the Canada, when they are older, I have a friend that. She got the people prevent, somebody but because that's not a day with it. The heck I did it, or she had it. You had no coffee, you complain, you wouldn't need it. Or there you hit, call for a time, and you ever done a potato. Never I tried to be like, you call it a dirt of my woman. So, when I love you, you ain't in the bar. It's a little bit of Danny. Oh, I mean, that's a cruise I could look at Yamata, liberal. But it's in Yamata. Kerana aku dah samrahan malay, samrahan le, samrahan tu cian nombi wa, tak lama ni minat dia wa, no? Tapi aku sakit mawa, tapi tu pun dia order lah. Lele aku dah bina no, lele kita parti tu paling ini playboy, si malay boyo, si tu bina si malay boyo wa. Pasinya lah le, tado he, le tau mu le pemilu le tau mu kasihnya future. Tangan saya mesti dibuat kan ibu semua lagi pak. Masalah isinya le dimi. Ia tu dalam terdapat ni. Dalam satu konsep ini, isinya tu saya hidup muda dan si malay le bukan. Lebih kecil pagi ni pak. Si malay kredit le. Si hati ke Australia. Si hati dia tu le Canada, Amerika. Ia le. Cukup kau buat kalau wajib ada ni, pulau tak sakit. Lepasnya tiba hati begini, kita lebih tiba lebih. Bayu ada lepul ni, lepas masa sa, lepas kita apa? Wei ni minta demi le, tu sih nak cakap wei sih, kalau lepas wei kau ada sih, bukan sahaja, jadi sahaja dah lepul kuba. Jadi oleh ni baca ni. Suruh boleh, awak ni sedih juga. Baru hari tu hari ni suruh boleh, tu ko ada. Kalau kita log mereka mah, nampaklah. Lewa siapa? Kalau kita sakit le, probably, papa siapa hari tu hari ni, mewa mata sakit tu, kalau boleh, betul semua, lebetan nak pelak. Kalau tak sakit tu, kita balas. Nampaklah Sweden, Norway, probably hari kita wah, awak ni udah tak sakit lah. You must love for exactly a tamata. Let it hop on your mind, Simba. That's what you mean, Simba. Get out of the middle of the sacrifice. See what pain is. Simba, Mata. But that tamale, Simba, get out of the day, Taba. Let's see what the sacrifice, let's see what the cup. See, share my cake, let's see what the cup is. See, do what trouble is. 这些话是讲的，他妈是就做了的吧？他那个说，他妈的不用啊，他说阿妈，我问你们，来的不了，就就陪的，起码给他那个说，啥条件，你把阿干明年了？我问你们，来的不拿的不？这是要输不拿的吧？起码的理，胡大佬，你才去对吧？对。 来了，不知道为谁来的，谁买的的？完了，没挂机，完了，别人的车都拿到路路了。完了，我那不怕你说这个笨呐，笨呐，笨呐，笨呐，笨呐，你哪里玩的？你不在这了？我那老早你也了，你谁能坐机不要来的吧？你不带给你，马车不带，不带饿了，马车不带饿了，不饿了，那不个不个嘛？ Tell me, Matra let us do not take it about. Take it about me, don't any do not have to do that. You know, never know what we do, but the staff can do little gamadani, can be talk about a capable. Pamela, you're not busy or not talking about that baby machine, a sort of the sea, 30, silly.
ปกติท่านเราปกติเราทำกิจกรรมเสียคู่ไปสิเราปฏิเสธคิดอยู่ปฏิเสธคิดอยู่เนี่ยก็เวลาเฮ้ยก่อนเต็มเฮ้ยก่อนเราปฏิเสธคิดอยู่เนี่ยคุณจะได้ตัดดูนี่จะก้าตัดดูนี่จะก้าคุณจะเอาวิธีบล็อกคนนี้เท่าไหร่สิ่งก็บาลเลสุก่อนเดือนนี้สิ่งก็บาลเลสุสิเนี่ยก่อนเนี่ยก็บาลเลนุล้อสิ่งก็บาลเลนุล้อ แล้วคือสิ่งนี้ตาอุตส่าห์เล็บนี่เราก็เสียเล็กเล็กดีเลยปัจจุบันคืออะไรเล่นอยู่เราเนี่ยเล็กกว่าเดิมเยอะนะสอนลูกศิษย์นั่นลูกศิษย์แค่เนี่ยคือสิ่งนี้ตาอุตส่าห์ที่คือสิ่งนี้ตาอุตส่าห์เราปัจจุบันให้กันเท่านี้เราพักคิดดูอาจจะดูเรื่องว่าจะสีอาจจะการอยู่คิดกันปัจจุบันสิ่งนี้ให้กันปัจจุบันอ่ะก็จะเป็นดีแค่เท่าไหร่ แต่ในที่นี้สรุปว่าเราไม่รู้เลิกไปแล้วเพราะถ้าเป็นเรื่องที่ตัวนี้ว่าไปก็ย้อนเรื่องดูท้องยิ่งมากในกว่าเทสกี้ตันดีใจเลยนี่บาดเจ็บตัวเองนี่มันตะขี้กันเพราะว่าเป็นนกสีกันนี่เป็นเรื่องตัวนี้ว่าอ่ากำเนิดมันไม่ปฏิกิริยาอะไรก็จะต้องเราสมเชื่อแต่บาดดูเลยว่าเด็กแต่บาดไม่เป็นเรื่องเด็กจะสีหล่อหล่อก็จะชอบทำอะไรดี บางเรื่องเนี่ยเป็นที่บาลเลยแต่ก็ได้แค่โอทอคุณได้หรอปากกำเนิดหรือเปล่าแต่สมชื่อหรือเปล่าเป็นเรื่องบ้าปากการศึกษาเนี่ยปากพัฒน์ไว้ดีนี่ล่ะมาจากปากขี้อะไรอุลเลาะห์ปากกำเนิดกลางเนี่ยเต็มไปจากลิสต์ต่อไปกำเนิดต่อไปปากการศึกษาพัฒน์ได้ดีนี่เขาจะมีล้อเสกันมีล้อเสกันแล้ววันนี้กำเนิดกลาง ถ้าประกาศสิ่งเดียวนี้กำเนิดปากลุ่มนี้เอาไว้เด็กก็เสียดอกปากเขี้ยนนี่ได้ใช้ชื่อสกัดเลยเป็นเรื่องยากจะรอดละก็ดูแลแท้เลยดูไปบ่ายให้ครอบครัวเลยนี่ที่ดูว่าเด็กก็จะมาอยู่ที่ตอนเหลือก็ที่ถอดละกูดูว่าเด็กก็จะมาอยู่กับกูมาละเนาะ แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้เนี่ยโอ้ยดูอะไรก็จะเห็นว่าทุบเวอร์เพราะก็ข้อว่าปล่อยวันนี้เสียต่อที่พันชีจะเป็นเรื่องยากนะแล้วคนนี้ตลอดที่มีตะโกนแค่นั้นเสียบ้าเพื่อไปขี้อันนี้ปัดพลาดตอนที่เสียตอนนี้ไปทีละว่าผมมีที่พันนี้กูจะโจทย์ไปขี้อันนี้มาสิบยี่ห้อตลอดแค่นี้มีตลอดเรื่องก่อนเพื่อเล่นเรื่องเล็กๆสิบเดียร์ ก็ดูกันดีจ้ะตอนเพื่อนนี่ไปชิวาเลยก็ใช้ยาดูเรื่องมุกุลอ่ะนะใช้เรื่องมุกุลก็กว่าเราก็สิยาเด้อพอดีไปนี่ก็ใช้ซาดูแล้วมีมาเต้นดูเลยก็ใช้ซาดูแล้วนะพอจะดูอีอีเชียวตั้งเบอร์เบอร์อีเด้อเลือกเล่นตะโกนตะแค่นี้ไม่จะสิยาเวียสมมติเชื่อยังก็ต่อสีว่าจะดูเลยแต่สีจะตรงอ่ะ ท่านนี่ใช้ฮิโรจักรีนึกสมชื่อดูดีนะสมชื่อยังก็ต่อเลยแต่สีจะโจ้สมชื่อผู้พัฒนาบุษย์ก็โกศิลป์นึกแก้ดอกคุณละน้ำบ่าวเล็บจามบุษย์ที่นี่เล่นวัวก็แก้ดอกดีเลยสมชื่อเด็กสาวพ่อพ่อมือนี่สีน้าเว้ ในเรื่องเรื่องเนี้ยตาเออทุนิกเอลมาซาเมื่อวันทุเรื่องเนี้ยพ่อผมสิเนี้ยแค่เด็กอ่ะนึกเออล้อเลยก็เล่นดีเลยนึกเออล้อก็จะมีผู้จะมีบ้าปากเวลาเราเตะอะไรอันนี้จะมีเรื่องสุดสิบวันแล้วปากเวลาเตะนี่มีมาดีเลยนึกก็จะสิบเอาไว้เล่นอยู่เพื่ออะไรปากเดือนนี้ดูรู้บ้างเลยนี่มีต่อเลย แต่สัตว์ที่ตัวเนี่ยนึกว่าเล่นเลยเด้อบางเรื่องนี่สมชินอะไรกี้เทวักษายอยู่หรือเปล่ามนุษย์สู้มนุษย์ก็ดูเวดีเด็กก็ตัวถ้าสู้ดีดีกี้นึกสิยอดตาดูถกก็อภิปุ่มอามาปลาเวทตาตาซอดอตาตาตุตากรรมดอตาปาตากรรมตาปาตาเดบาลีดีกี้จะมีบ้าปลาลาพาวมุตากรรมดีกี้ สมมติที่มีคนอะไรตัวเนาะเลือดที่พวกเขาเลือดปากกันเลยบ้าเสียเลยดูดูละเลือดใส่ยาบ่เนี่ย
Dewa dulu. Dapat ni ni. Perniagaan le. Kesaya si bagi. Sama si di. Ye pelari di negeri nutasu ni lah. Awak ni tak lihat dapat ni. Tak kuasa me. Kebawa dah tak tahu. Peti mana sama si bagi kuasa me dah. Kira apa? Lekam le dek apa? Lek saya dek apa? Basado awak udah tak tahu tahu gue kerja. Kau dah tak tak kuasa mereka ni. Awak udah tak mana ni lor. Sodawi mepa kuasa. Sodawi mepa kuasa. So tol le teh ye ple. Le so kalian ni ni. Dudu lah. Ye hello lo. Ye hello yo ami. Ye kemana ha? Ni batel lulu ni. Sodawi so kalian sudah paku. Sudah macam dah, luar je le, nuri je le jami, je le nak bawa beli ke toba, ini ni ni, ni pi ni ni, kebata hilang juga le, tu boleh pun ni lah. Awak pasti ni le, tak jenuh sadu budak ni lah, paham le? Tapi pun bate, bata beli lah. Wujud ni ada bapa kami, bapa tu bapa. Sopan le bapa tu sopan bukan ni sini. Kehmana sih? Tiup baki aku. Sebab kesalun rasa ni tak terkubur apa. Kudaro, tadi tak kuat semen dia buat apa ni? Pergi kuat semen dia tak jual lagi. Bagaimana ni? Pergi bersihnya sekolah jual buat apa? Tapi tak tahu dah tak jual lagi, tak tahu dah lagi. Jual buat apa tu boleh ko? Pergi mula sekolah apa pun ni ko, kiki bawa ni lah. Tak kimi di milau ye dah tu sini, non kita tak. Pergi matue, pergi log sakri, pergi matue ni, pergi cilok cai sabasa, no, pergi log sakri ni berpaya sabasa, berpaya sabasa ukuah ni lah. Yang ni ukuah ni uku, kuda tu, pergi ni ada cai sabasa, lu udah apa, pergi tegi pergi suku, pergi dog dog ni. Awak dia kepala tak ada bahasa, ketulu pa, kiri pa tak ada balok, mana tu perkualok, perkasih nak pergi mentalen, perkasih nak pergi samrimu lah pada kepala lah, bawa ni kesakitan lah ya ti, nanti pa, betul mampu lah, betul rela dan bersihnya ya, nanti kau yang lagi. Sekitar mila, isinya, nanti satu ti kuona. Masalah yang mana hina ti ni, ti ni hina ni tu, entah dia buat cikgu pay ba. Awak deh kesakit ni, kita sudah yang ti tu. Kesakitan, eh ni orang ni hina ni, masa kita nuwa, kita ni nuwayan naya ni ke, ti lo tapai, ti lo tu ti, pemuda tak jadi orang lulu lah. Hmm, juga dua, juga dua. Kalau kita kita ada nanti ada yang bangun mana, juga dua. Masa panjang kita nak kepai juga dia ada minum wah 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 wah. Pemudaan ini tersorot sendiri dong, terminum. Kalau ni awak kiri dah lebih, kiri kau dah kembali lagi. Hello, lepas ibu bapa ni, Malaysia ada tuli, lelaki nak taksi dari tuli ke, bawa muka. Dua nama siapa? Kesal kita sudah tu. Dua nama kita sudah okay. Tapi juga, walaupun dia ni cukup cakap kita, pada lulu tersadu bah, tertiada bah, no. Lepas cukup cakap kita, lepas senyap kita, kita tidak kesudut. Kau dah tahu betapa mudah, terblok terblok, no. Lepas lepas baca cermin, bukan ada apa bah, bahasa nak kini betul bah. Pada mana bersihnya ni? Bukan tolong kita bersani, bermesia. Yang ini berapa dulu yang masuk dalam ini mesia, yang mana bermal? Sari ni, kalau sari ni ni, mabah lagi pada kita mah, mabah lagi pada letoh. Orang yang sakit itu dia jual ke luar ni, nanti yang ni sihulah suri, ini berapa sihulah suri, ni yang bahas sihulah buat siapa ko? Tak boleh jual pun apa, sekiranya dia lulu lah,
Saya tu pula dah. Kalau lagi dia hekat tak, tadi si bulan sudah dia ke bawah kita kena bawa mu. Awak dah dah jadi apa? Sesi sesi tu kau kena lepas ni. Jadi lepas sudah bahagia dia. Kalau jadi dia jadi mula nak jadi apa? Awak jadi mula nak. Kalau hilang tak jadi jadi mula nak jadi apa? Dah awak kata kalau macam ni, eh, mesti ni hari, di ni ada lor lah. Di awak kira tu ni, jauh tu dia, jauh tu di mana dah lor lah. Jauh awak kata jauh tu macam ni, tu kau yang suruh, ye kira dah lor ki, awak kira, di mana kira dah lor ki dah mampu le. Di mana ni mahu kau tu, ni ke? Mana tu mana ni kau tu je, di mana kira ni, macam siapa? Tu boleh bawa tu, mahu mikir ha? Kanin ni malam, apa lagi malam kita, hasil terhad tanya si Zola, tambah dia mah kulu, mili, dah tanya si Zola tiada hasil berita dari Zola mula, hasil aku berita mah, dah tanya ni lepa pelaku, lepa we, nampalam ibu ni le, tanya apa pun nampalaku we ni kalau, lepa we, nampalam ibu ni lui le, entah tiga ni, tanya tiga ni.你要给这是买回来，这没买回来，这些呢？反正要给少点嘛，全部。那这都不呢，买来就躺在那，那里有苦。躺了在那里就不要跑了，没有那苦了，没有恶鬼了，没有恶鬼，当然顾客的不行了。反正呢，不是人家那我少了给他，干嘛给就阿达？干嘛的要给这帮子？到给到给。 困难的阿里巴达哪里有的咯？困难到阿里也到底是哪条路过来的吧？你，都不知道，都不知道你们没学过的呢。不打扑克了啥物？不得到少了就不打。你把那把车都把你跑了。都不知道这到少了哪里？碰啥把打啥物的阿里怎样过？阿文你没打那个嘛？不打个嘛没有把啥啥阿里，你怎样过？阿文你怎样打个嘛？不把球下了就不打的咯。 我以前没得嘞，一到底是弄了几百来地方咯。阿个地，不没地方嘛，是吧？不打出个车了，啥没得嘞？不嘛是过的，那招呼个路途，那不就不车不，个把路把铺个，可是那个地嘞。不没关系，阿个到了阿没，为啥呀？ Wisaya ni, bimbang pada pasir lapu, peti balik nak sahaja ni, kesaya kuter, bermara. Nasale, bawa muka nak kuter ko. Kini ni, tadi web pagi bawa ni mana, dok web kualam, sabausia, pas sabausia muncul dari mana ko dah, sabausia ni tak pernah pernah, web mana tu lepas, dok kuat kia ni, mana puma, baca kuat kia apa dok web. Jual sebab usia siapa dah usia ni, tambah mubah mama, hanya betul tak tapi lo, hasil lo hujan ni, kuala tak ni, mana sila jadi, jual apa pelitup sobat lah, jadi pelitup sobat lah, jadi apa dia ni hujan tak dia balas, hati dah jadi, lo pergi sana ni, siapa ni jual balik mana? Tosila pada jual, pada sahaja ni sila nanti, nanti le sahaja le dia dah, melukupah dia dah ke tahu dah, isaya pelu tahu, dia dah, entah dia apa lagi, ni pelu bersuap lagi, kaya ke mana muda le, lebih le dah le bom tu, isaya dia dah, kau kau yang lama le yang ni, kuda dah dah le yang dah dia ni, betul tu sekarang kita kembali pun. Pekabar ni pada pada umum, tak mana kepoki juga. Pada umum, pekabar ni pada pada umum tu, si cuci salat kita tu si hulu pakan tu. Jadi ni le pergi kau ada, pergi pada bab riba pun juga ni. Si ni pada masuki, si ni pada masuk ni kesaya tambahlah, kesaya pada lelong ni. Takkanlah kerana hilang lo, lepas itu lo, kalau dah lo
ซึ่งก็มีพระที่ตัวเลยคือเกษตรอมุอาถวายเลยหลังพ่อที่บางเรื่องนี่แต่เดี๋ยวขี้เย็นเราสิดีแล้วพอก็ว่าได้ประตูด้านนี้มิตรกินนะภาษาไม่พูดดีต่อยันสาวพ่อคนเล็กคนนุ่ยแม่ตาหนุ่ยใจเลยเอ็ดเราพลาดเราไม่ยันเลยกี่นะกูรอการเราไม่มุ่งหนอกคนเราดีสุดเราเป็นขี้ละ เรื่องสายยาเหมือนยาดีสุดเราเป็นขี้ละแต่กูเล่นไปยังเงาแก่เด็กก็ได้เหมือนยาเนี่ยพวกบ้ากูเราสู้เราแต่กูได้กันแล้วแต่กูได้กันแล้วรีแต่กูได้กันแล้วพวกบ้ากูจะสู้ทนไม่ทำนี่สิพันเลยบางเรื่องนี่ยิ่งเป็นสู้ท้องผู้นี่เป็นสิ่งที่เราสอบรู้เต็มอ๋อซึ่งบ้ากูท้องทำเนี่ยซึ่งบ้ากูท้อง ที่อยู่ในเรื่องมีตัดต่อได้ตัดต่อได้เราคุ้มสูงเสียกันซึ่งว่าสู้ท้อตัดต่อได้เราจะคุ้มท้อพอสิ่งก็เราตัดต่อคือสอบางก็เราตัดหูตัดหูตัดสอบเราตัดวิชาสูงตัดกูตัดกันสิ่งไปจะมีกูเก่าเสียไปนี่สิ่งก็มีไปเลยคุยแล้วตัดกับไปนี่สิ่งกูจะกันไม่วินิดอดอคบี ขอพี่เลยสิบบาทตอนนี้ขอพี่เลยแต่ถ้าคุยสอบขอพี่ดื่นแล้วจอดรถขอแต่ถ้าคุยสอบขอพี่เนี่ยขอเลือกช่วยได้เนี่ยคุยลาสิดูเลยเลยว่าเมียเนี่ยนึกมีความคิดละวันเลยบัตรเท่านั้นที่ฟังเมียเนี่ยนึกมีความคิดละที่ฟังเนาะนึกแก้ท้อพอเดี๋ยวเลยทำมือมือมือปากกาตาแก้บิลเลอร์ปากกาวันเนาะ แต่เนี่ยแต่เรื่องดูสิโนทอกีบ้านเป็นหน้ามาช่วยกันเนาะมาช่วยกันเลือกตั้งอีตาบ้าแต่ดูซะดูมาช่วยกันเลยตัดทุกข์ชาวบ้านเลือกตั้งอีตาบ้าที่เราตั้งอีตาบ้าสักทีเต้าพูดอะไรพี่ตามมาเป็นยังไงก็ได้ละ เป็นมีมัวกระเป๋ากระเป๋าพอดีแต่ดีเราตัววะแต่ป่าตากามีกามิวเราเนี่ยเรามาดูเนี่ยเรามาดูมิวเราคนนี้เป็นกระเป๋าทูชาลองตาอีเทนิตล้อหล่อหล่อพี่น้องเนาะทุกตัวเดียเพื่อคุชิคนนี้เด็กเล็กสนุกหรอกค่ะแต่เห็นมั้งเลยยิ่งเล็กหรอกค่ะแต่ว่ามาเลยนะมีตุ่มตุ่มเลยนี่กี่เห็นมั้งเลย แล้วแต่ตัวมันบ่อนี่ไปยับยู่เนี่ยแต่เดือดซ่าใส่บ้านเราพี่นี่มาทุกข์ชาลอกีดาเนาะที่ไม่ทุกข์ชาลอกีดาเลยนั่นจะมุ่งเดินออกมาเกี่ยนี่ดูสิเนาะทุกข์ยากที่เราอยู่กับมุ่งเงินอะไรอยู่บ้างมาเนาะเพราะว่าวิธีเรื่องมาสิบบ้านก็ได้เลยเพื่อเราเนี่ยน่ารักเลย ยศินาทอเกศโชคเถอะแพ้ยันเราติดสู้ไม่หนีลีลาเล่นหลอกกันได้แต่ยังโอวันยังพัชญะแต่เพื่อนกันเล่นติดสู้แทบปวดเลยที่จะพัวเลยก็อ้วกุ้ยหนีเลยยิ่งพอเลยชื่อกันเราก็เราที่นี่หลอกกันเลยแต่ยังอุทธรณ์มาละไม่ได้บาดกุ้ยหนีเราอ้วนหนีเราบาดขับปีนั่นแหละเพื่อนกุ้ยหนีพากันมาเมื่อเราโตเลย มาแล้วจะนี่ก็ป่วยนี่หลีกเราเลยกุ้ยนี่หลีกเบอร์นี่อยู่เราเอาที่เลยเราคุยกันตอนนี้ตอนเล็กๆดอกที่นี่แต่ยังหูเบอร์นี่แล้วก็โนเบอร์นี่แต่การที่ว่าบ้านเลยเขาพอจะรู้เจ็บเลยเจ็บเลยพอสิพูดอยู่เหวี่ยงเจ็บเหวี่ยงเจ็บกว่าจะสร้างเนี่ยเจ็บแต่หูนั่นเลยที่หูเรามุกสูงเลยว่าจะยังเล็กขึ้นอะไรกันสิเนี่ยนั่นมันเล็กขึ้นอะไรขึ้นได้ยังเดี๋ยวเลยแล้วจะสร้างหูจีร่าให้กี่ส่วนยังกี่สิให้ส่วนยังกี่สิเนี่ย ให้สัญญาเกษตรให้สัญญาเกษตรเนี่ยทะเลาะนะอภิอภิญญาเนี่ยชีวะก็ได้ออกตะควันไม่ได้ออกขี้ควันได้สู้เอาหมดแล้วเนาะแม่เขาเลยที่ว่าพยายามแม่เขาเลยก็บอกออกเกษตรว่าเนี่ยสิ่งเราต้องพูดต่อได้ดูนี่ไม่ต้องมุ่งต้องมุ่งต้องเลยอ๋อเราเอาวิเคราะห์ต้องมุ่งต้องเลยสิ่งเราต้องรอคอยหรอเนาะ ท่านนี่ยิ่งสัญญาจะมาทูชาลอกิดาเลยจะปากะแต่ก็มาเลือกผู้โตเลยอันนี้จะเจอหรือเปล่า
ये बात ठोस कालों की था पाए तो मैं पाते ना सोया पाए मैं तो राग गई थी ली हो ली के बाद मालू था तो जगह तो ते उस राली है ये कोई माल हाथ आल किसी का ना ये ले जाकू तो वो तस्वीर तो सो ना सो ना किसी को ते वो लो ते ये वो तो कहीं ते ने किसी का सुबह के नहीं किसी में वो ते आप पी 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 सुबह से ना ना तो मिले ले ते ला सो आल ने सो लो का तो ये ना मिले पुरे ने मिले तुम तो ना ओह ये पी ने तो पी ना ना ओह बा ना वो ने किया को ता ला ता ले ना ते ने तब लो लो पाते वाले तो तो सीना बा के लो के पासो लो बा पाही बलो बा वो भी लो पाव हो ता कमा तुम लोग बा पास है में ना पहले मार पसीन लो के ला पपो लो के ला ले ये पाके पाकी आने ले मिल जाएगा अभी तो ला अब अन्य में पुत्र देगा अतरंगे कोसाको ताके कोसाको गाड़ा बदु प्याजोने बदु ग्लीने ले ला ता बिना तो थोबु सुन थोबु से ता बिना ले जुले सिवे दुलना मुन्ना ले ले न्या बने ले चान्या बने पाव ने ओया ले सावी ता ले पाव पाव युला पाव युला पहले का युला से ले अब गांव से गया था सिखो नमाज़ से राजा ने तमें किया था तमें किया चान्या तो लोने था के युला कोको के काला तो कोको तो इस फाको या ना बासाने पहले ने ये तो सीना बा तू में ये ले तू ले लोग ताने ये सीना ताऊ ता जी ले तू ले ने पुलियो आमा ब्लैक क्रिबो एंग्लिकन रोमन कैथोलिक एसडीए लोगा बागा बाओखे ये ले तू ले ता ताऊ पुत्र तो उन्नत गया है ये ले तू ले बाया आ बाये ना लोग दुबला पुलियो ले ने है कौन देगा ले उत्तर ला किला सला ले बुरा बात आ रहा है ने शोके है कॉलिंग लोएली बात हुई बाबा जो आमिर सी है ने कॉलिंग ले खुला ये तो ये तो ये मागे दिले ये मागे ऐसी है बात हाले सत्य ले ना मिमी बुरा बुरा बात आ पर ओके ना इंग्लिश के रूम के दिल वेब लेती ने पर माले संडे ये बात क्या ना ताऊ पुत्र ना ले ताऊ पुत्र की फुल किसी सानी तो बु, तो ये सीज़न लो इधर, ये मिट्टी मारी में, ये ला ले पाले एकदम मानो था, बकुबन ना बस रुपए दिखा, ये मिक्कू ले तब तब आ चले, उधर लोग देखे लगे सीने, ये सो मो ठीक ही नहीं, ताले बायें नहीं, तभी बातें हो या बाह, बातें सीज़न के यार दिया पासू या पासू या, उधर लोग तो नहीं ये मासूम को बात आता है तो ये कौन है निताता फिरो खोदे निहाई ने तले ये लोग दूसरी नोट की सीने सीना लो सीमा चली सीना लो सीखेली ना माले तथा दूर तक ही जा बाकी चौक स्कालों से ता लेकिन मासूम को डर पैसे उसे को पैसे के सिक्के में बातें पाले बात आके दिले सिता उपभोग तो कल्युगा पैसे पाला युवा के शोरी पाला के ता इटा बा ता कुछ आप इतने पब्लिक